Lepas tu Allah Ta'ala kalau tuan-tuan tengok pula sifat dia gak Maknanya Allah Ta'ala Tuan-tuan duduk dengan siapa ni? Allah Ta'ala salah satu daripada sifat dia ialah Al-Ghani Yang maha kaya Adakah orang yang maha kaya ni Pas sifat dia pula maha pemurah Rahman dan Rahim Tuan-tuan bayang kalau kita duduk dengan orang kaya Pemurah Keluar duit kita tak? Tak akan keluar duit kita nah, Tuan-tuan berjalan bermusafir Dengan orang kaya yang pemurah Jawab dia minyak kereta pun dia, minyak apa minyak tu pula. Tol pun dia, makan ni ya apa makan kita singgah berhenti makan di mana-mana pun dia belaka. Tak apalah saya belanja semua. Sebab apa? Dia orang pemurah. Dah lah kaya pemurah. Hmm, kita berjalan saja lenggang. Ah, ha, tuan-tuan bayang kita duduk dengan Allah. Allah Taala ni yang maha kaya. Tuan-tuan nak apa? Mintalah dengan dia dalam majlis zikir tu. Ah, ha, cuma dia akan perkenan, confirm dia akan perkenan. Cuma dia bagi tu dalam bentuk ikut dia lah. Dia nak bagi bentuk macam mana? Gitu. Jangan duk ingat kita diterima, doa kita tak dikabul oleh Allah. Doa kita dikabul oleh Allah. Tu confirm. Allah Taala sebutkan dalam Quran tu, bila kau berdoa, astajib lakum, aku akan perkenan doa kamu. Cuma cara mana dia nak bagi, dia tak dia tak beritahu pada kita aku akan bagi sebagaimana yang kamu minta. Tak. Kalau aku bagi sebagaimana kamu minta, mu minta macam-macam. Ha, Kadang-kadang yang tak sepatutnya aku bagi, mu minta. Yang pelik-pelik aku minta. Ada satu apa? Satu hmm, satu sanat sanat doa sanat doa solat hajat. Ada satu sanat doa solat hajat yang apa? Yang saya ambil daripada Syekh Husni Genting. Hmm, Syekh Husni Genting bagi sanat tu dalam tu tersebut diajarkan doa untuk solat hajat solat hajat 12 rakaat lepas tu berdoa dengan doa ini dia sebut pasti akan dikabulkan dan dipesan dalam tu dalam bahasa Arab lah dipesan jangan diajar kepada orang-orang yang bodoh nanti dia akan berdoa dan meminta perkara-perkara yang tak sepatutnya diminta diperkenankan oleh Allah Ta'ala ha, cuma nak sebutnya doa pasti Tuhan kabul macam mana cara tu anak kabul? Allah Ta'ala tak ta sebut dalam Quran aku mesti kabul sebagaimana munak. Ikut akulah cara aku nak kabul tu macam mana. Tapi kabul, kabul pasti. Ah, ha, salah satu daripada tempat Qabul tu saat kita duduk dengan Allah lah duduk-duduk dengan Allah maknanya orang yang berzikir itu orang yang sedang duduk-duduk dengan Allah duduk-duduk maknanya duduk dengan rahmat dan kasih sayang Allah kemurahan Allah kebahagiaan apa kasih sayang Allah kekayaan Allah apa lagi kebijaksanaan Allah sebab tu orang berzikir akan dapat ilmu contoh mengaji dalam kitab haqqa yang tasawuf tu orang yang berkhaluah duduk dalam keadaan berzikir apa tak dapat ilmu dapat macam-macam ilmu dapat. Imam Syarani siap tulis satu buku. Apa yang ku dapat daripada seluruh surah yang ada dalam Quran. Yang Allah Ta'ala beri saat aku berkhaluah. Dia pun tulis itu. Surah Fatihah, apa yang aku dapat. Surah Al-Baqarah, apa yang aku dapat. Surah Ali Imran, apa aku dapat. Surah An-Nisa, apa aku dapat. Disusung sampai surah An-Nas. Apa yang Allah Ta'ala beri kepada dia yang tak ada dalam kitab-kitab para ulama, yang aku dapat ni dalam khalwah. Dia tulis satu buku. Uh, hasil daripada khalwah dia. Sebab apa? Sebab duduk dengan al-alim. Sebab duduk dengan al-hakim. Lepas tu al-alim, al-hakim ni pula yang jenis pemurah pula. Bagi ilmu tu, bagi ilmu ni pada apa? Pada orang yang duduk dengan dia. Uh, tu kalau kita duduk dengan makhluk pun, kita dapat manfaat. Tuan-tuan duduk dengan orang bijak pandai, mesti dapat ilmunya. Tuan-tuan ha, duduk dengan orang pandai dalam satu benda je Tuan-tuan ha, duduk dengan orang pandai enjin kereta Sekejap pandai dah kita tentang enjin kereta Tuan-tuan ha, duduk dengan orang yang pandai apa? Pandai apa Pandai uh, ICT Sekejap je ya, tuan-tuan akan pandai ICT Tadi saya jumpa seorang Seorang hamba Allah Dia cerita anak dia ha, Dia cerita anak dia Anak dia ni gamer ha, Gamer anak dia Umur berapa tahun? 17 tahun umur. Ha, 17 tahun. Maknanya baru SPM tahun ni. Pendapatan dia satu hari kadang-kadang cecoh 3 ribu. Ha, sebab game tu lah. Sebab dia cipta game. Dia ni game dia buat game. Dia panggil apa Tahu? Edit ke apa tahulah. lah. Lepas daripada balik semayang subuh, pergi semayang subuh di masjid. Ni rutin harian dia. Balik semayang subuh di masjid, Lepas tu, dia pun upload ke edit ke apa istilah saya pun bukan ertinya. Cuma dia, ayah dia cerita tadi. Kemudian, dia tinggal. Siapa semayang zuhur nanti dia tengok balik dia edit pula. Lepas tu, uh, petang nanti dia tengok balik. Cuma nak ceritanya, anak dia tak tinggal semayang zuhur. Tapi, ada benda dia buat dalam masa ruang-ruang tersebut. Dia buat game. So, ramai orang duduk main game dia. Ramai orang follow YouTube dia. Berjuta-juta orang follow. Tiap-tiap satu -tiap juta, YouTube akan bayar tiga ribu. kadang-kadang satu tujuh juta, satu lima juta. So, dia akan dapat dalam sebulan, dalam apa, dalam empat ribu, lima ribu. Dan sekarang ni ayah dia kata, dia yakin anak dia akhir tahun, akhir lapan umur lapan anak dia dah jadi jutawan. Haa, sebab tu, kalau nak tuan-tuan bijak dalam bidang apa? Bidang ICT. Tuan-tuan jadi YouTuber. Tuan-tuan jadi YouTuber. Ambil video-video. Buat sendiri. Video kita sendirilah. Tuan-tuan uh, bubuh di YouTube. Nanti YouTube akan bayar pada kita. Kalau ramai orang yang describe. Oh, benda pulaklah lah cerita ni. cuma <tuh> cuma tuan-tuan tak boleh lah buat kuliah. Gini tak laku. Sebab tu saya dah sihat dah. Pada dia jangan rakam saya punya. Dia rakam tu. Orang masyur-masyur tu. Sekejap je dapat duit. Tapi dia dogil. Tu <laughs> so, saya cerita Mari rakam saya. Tak ada apa saya. Apa saya ustaz kampung je. Ustaz kampung siapa nak like? Ah, ha, siapa nak like? Dia siap nasihat lagi, ustaz. Ustaz ada kemahiran. Ustaz buat sambil bawa kereta je. Ustaz rakam apa-apa, kuliah ringkas satu minit, dua minit, baca Quran ke, ustaz share dalam YouTube. Jangan Facebook dia tu. Facebook orang tak tengok. YouTube. Bila orang tengok sekali menarik, orang akan cari. Selepas tu ada apa lagi? Rangkaian selepas tu apa lagi? Apa lagi yang siri-siri-siri berikutnya? Bila orang dah mula tengok, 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 ah ha, Bila makai gama, YouTube akan bayar pada kita. Oh, gitu pun yang nak buat juga. <laughs> nak buat juga. Tak jadi, tak main mengajar lah masjid. Ha, ah, cuma nak beritahu ni, ada, ada anak orang yang buat, dia buat apa? Dia buat makan Dia beli nasi kabu. Saya ajar tuan-tuan eh, tuan-tuan buat duit. Ah, orang Islam kena jadi orang kaya ha? Huh? dia beli nasi dia ambil video dia makan nasi cara dia makan tu menyebabkan orang sedap tengok dia makan so orang tengok orang ni tengok orang ni tengok pandahlah dia masukkan dalam tu apa-apa unsur-unsur lagi menyebabkan dia apa dia kunyah kopok pun macam macam kunyah apa kunyah sedap macam mana gitu makna. bila orang duk tengok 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 ha boleh dapat duit pada dia ha tu nak cerita mana tadi eh Ha semua nak ceritanya apa lisanan zakira tadi ha lidah kita ni biar banyak berzikir pada Allah Subhanahu wa taala. Ha tu nak sebut contoh kalau kita duduk dengan orang kaya, kalau kita duduk dengan orang kaya, kalau Allah taala yang yang kaya raya tu sifat pemurah pula mestilah kita akan dapat segala-gala yang kita nak dari sisi Allah. Ha baik. Dua, yang ketiga. Oh nak isyak dah. Wa badanan 'alal bala'i sabira. Uh, mana tadi? Badan yang bersabar dengan ujian. Ha, uh, tubuh badan yang mampu bersabar dengan ujian daripada Allah Ta'ala. Ha, uh. uh, dalam hadis ada sebutkan, bila mana Allah Ta'ala kasihkan pada seorang hamba, pasti Allah Ta'ala akan uji hamba tersebut. Ha, uh, tu. Dan orang yang paling banyak ujian adalah baginda Nabi SAW. Orang yang paling banyak diuji adalah Rasulullah. Orang yang paling banyak ibadat pun Rasulullah. Maknanya ujian banyak, ibadat banyak. Ha, itu tu Rasulullah. Kita ibadat pun tak ada. Lepas tu kena uji pula. Lagi lah gelisah. Keluh kesah lagi tu. Ha, tak nak gitu. Nak yang apa? Yang ada pada kita ni tubuh badan yang mampu untuk menerima ujian daripada Allah Ta'ala. Mampu untuk sabar. Mampu untuk sabar-sabar ni, saya selalu sebut dah. Iaitu kurung. Kurung perasaan yang tak sesuai. Kita keluarkan, zahirkan dia. Biar dia duduk dalam tubuh badan kita je. Gitu. Cuma cerita bak sabar ni. Jawab dia sebut senang. Tapi payah. Payah. Kena ajar. Ajar diri kita sabar. Terima kasih pada Allah. Baik, last kali. وَثِقَةً بِمَا تَكَفَّلَ اللَّهِ Caya dengan Allah Ta'ala. Apa yang Allah Ta'ala jamin. Apa yang Allah Ta'ala janji. Caya. Macam kisah Nabi apa? Kisah Nabi Musa. Nabi Musa ketika kecil. Ha, Nabi Musa ketika kecil Nabi Musa ni lahir pada tahun yang diputuskan oleh Fir'aun supaya bunuh semua anak lelaki. Fir'aun ni buat keputusan setahun-setahun. Uh, Selang setahun bunuh. Selang setahun bunuh. Ha, sebab dia diberitahu oleh Tok Nujum dia, ahli sihir dia, tukang ramal dia, nanti kerajaan engkau ni akan dirampas, dijatuhkan oleh seorang anak lelaki. Ha, dari pada Bani Israel. Ha, mulalah dia pun rusing. Bila dia rusing gitu, dia pun bagi isyarat kepada apa? Kepada tentera-tentera dia, makna hulu balang-hulu balang dia, bunuh semua anak lelaki. Setiap tahun maknanya bunuh semua anak lelaki setiap tahun. Lepas tu, adalah yang bagi penasihat. Uh, penasihat kata, kalau kita bunuh semua anak lelaki, dia kata, mana lagi nak ada zuriat kita? Kita ni semua dah tua-tua belakang dia tu. Kita dah lah tua-tua semua dah. Lepas tu kita bunuh semua anak lelaki. Hmm, jawab dia, tak ada apa tak ada orang yang mewarisi lah. Habis gitu lah keturunan kita. Okey, kalau begitu, kita bunuh setahun. Selang setahun. Selang satu, apa, satu tahun bunuh, satu tahun tak bunuh. Satu tahun bunuh, satu tahun tak bunuh. Allah taala nak menzahirkan kebaifan Firaun ni. Sebab Firaun ni siapa peringkat mengaku aku tuhan kan. Ana rabbukumul a'la. Sengaja Allah taala lahirkan Nabi Allah Musa ni pada tahun diputuskan tahun tu bunuh semua anak lelaki. Ha, tu Allah Ta'ala nak tunjuk kepada Fir'aum yang kau ni takabur, sifat tu tak layak langsung pada kau, tengok aku lahirkan dia dalam tahun, memutuskan supaya bunuh budak tu, mati tak mu tengok budak ni, tak mati ha, tu, yakin sungguh apa yang Allah Ta'ala jamin pada kita akan dapat sebab tu tak perlu dengki, tak perlu hasad, tak perlu khianat, tak perlu buat apa-apa pun pada orang lain dengan kejahatan sebab apa? sebab apa yang Allah Ta'ala nak bagi pada kita, mesti sampainya pada kita Ni tengok orang boleh lebih dengki yang buat khianat pada orang ni. Seh ila itulah ini dan sebagainya. Ha, perlekeh orang ni, jatuh orang ni. Sebab apa? Sebab kita dengki. Sama-sama agamawan kadang-kadang dengki. Hmm, dia ni ilmu. Ilmu kulit je. Yang ni ni ilmu apa? Ilmu isi. Ha, sebut dah itu. Ilmu isi. Tak ada benda yang isi saja-saja kecuali taik. Ha, jawab balik dia. Amun ha, kalau isi saja tak ada kulit. Jawab dia, taik lah. Kulit ni penting ni bagi tahu dia. Ha, walaupun aku mengajar kulit je. Penting kulit ni. Cuba mu tak ada kulit. Mari stokoh isi. Comel ke? Tak ada perempuan nak tengok isi saja dia ni. Daging apa ni? Batang pinang ke apa kat muka dia? Ha, tak ada ni. Sedap makan ni. Sebab ada kulit ni lah lawanya. Warna putih dia ni, merah ke merah, merahan. Sawa matang, Mr. Grey ke apa tuan-tuan. Pelakung tu. Ah, kita tengok, oi semak juga walaupun gelap dia ni. Sebab ada kulit. Cuma daging, semata-mata daging. Tak cantik. Ah, ha, tu kadang-kadang sama-sama agamawan saling jatuh, menjatuh tu. Ah, ha, cuma nak sebutnya ialah, Ibu Nabi Musa ni, bila mana dia melahirkan Musa, Maka datanglah kebimbangan dalam diri seorang ibu mana demok nak biarkan anak dia mati. Ha, uh, maka marilah rasa resah Allah Taala cerita dalam Quran seolah-olah kosong dalam jiwa dia. Kosong ni maknanya orang guna istilah blank dalam kepala tu tak ada tak tahu nak fikir apa dah. Blank dalam kepala biasa budak tu ceritakan masuk dalam dewan tadi dengan banyak maklumat tiba-tiba mengadap kertas soalan blank ustaz menangis dalam dewan tu nak buat apa ni blank tak mari langsung idea-idea tak mari langsung apa yang saya baca ha, tu saat blank tu tak tahu nak buat benda tu ha, tu ibarat Allah Ta'ala kata dalam Quran Fariqa jiwa Ibu Nabi Musa ni Fariqa kosong tak tahu nak buat macam mana nak bawa lari mesti akan dikejar sebab dia seorang perempuan lepas tu nak sembunyi macam mana budak kecil budak kecil dia tak boleh berpisah dengan menangis dia tak boleh berpisah dengan hilai tawa dan sebagainya. Dia tak boleh berpisah dengan tu. Jadi duduk dalam keadaan runsing, berfikir begitu, Allah Ta'ala turunkan ilham. Kata Allah, wa وَأَوْحَيْنَا إِلَىٰ أُمِّ مُوسَىٰ أَنْ أَرْضِعِ Allah Ta'ala guna perkataan wahyu. cuma perkataan wahyu, bila nisbah kepada seorang perempuan, maka ulama mengatakan di sini adalah ilham. Ilham ni campakkan ke dalam hati. Apa yang perlu engkau buat? Ah ha, tu tolakkan dalam hati apa yang perlu engkau buat lintasan-lintasan tu mari dalam hati dia apa yang perlu engkau buat auhaina ila ummi musa kata Allah Taala kami kami Allah Taala pengguna kami nak menunjukkan keagungan dan kebesaran dia auhaina ila ummi musa kepada ibu Nabi Musa alaihi salam an ardiai teruskan menyusu nah tengok Allah Taala nak tunjuk ketakaburan dia berdepan dengan ketakab apa dengan takabur Firaun. Teruskan menyusu. An ardi'i, susukan dia. Fa khifti alaihi tapi kalau engkau rasa bimbang terhadap keselamatan bayi ni fa khifti alaihi fa alqihi fil yam. Muambil budak ni bubuh dalam bakul, muhanyukkan dia ke dalam sungai Nil. Ah uh, tu, sungai Nil ni satu sungai yang sangat bermakna pada orang Yahudi. Tuan-tuan tengok bendera Yahudi ada ada bintang, kemudian atas tu ada garis. Bawah pun ada garis. Bawah tu Nil, bawah apa atas tu Nil, bawah tu Furat. Tu antara target dia, dia nak kuasai. Ha tu bendera Yahudi. Nak ceritanya sungai Nil tadi. Baik. Fa khifti alayhi fa alqihi fil yammi. Membubuh dia dalam bakul tu, hanyutkan dia dalam sungai tu. Tengok Allah Ta'ala nak tunjuk. Betapa tak, betapa takaburnya dia, betapa agungnya dia. Aku boleh aja letak depan-depan tu budak dia, lelaki tu sapa di muka pintu Firaun tu. Dia tak boleh buat apa pun. Ha tu nak tunjuk. Eh takabur dia nak bunuh semua anak lelaki. Tengok nanti aku tunjuk budak ni pergi depan muka dia dia tak boleh buat apa lagi. Ha sebab tu jangan bertakabur kita. Sifat kita adalah sifat sifat dhaif. Tu perangai kita asal, tu kena ambil asal sifat kita tu. Sifat tawaduk, sifat do'eh, sifat miskin, sifat fakir, sifat hina tu adalah sifat asal kita. Pegang sifat tu. Jangan duk ambil sifat Allah Ta'ala. Ni duk ambil sifat Allah Ta'ala. Mulalah orang semua serbi tak kena. Orang semua serbi salah. Baik. Fa'idha khifti alaihi fa'alqihi fil yam. Wa la ta'khafi. Jangan risaulah. lah. Ha, tu tengok duk mari. Bukan Allah Ta'ala bercakap dengan Ibu Nabi Musa tak. Dalam hati dia dok mari gitu. Jangan khofi jangan takutlah jangan risau. Apa kata Allah? Inna sesungguhnya kami penegasan itu radduhu ilaiki wa ja'iluhu minal mursadi. Jangan risau. Aku janji demi diriku. Ha, ibarat itu. Demi keagungan dan kemuliaanku, aku akan kembalikan anak ini kepadamu nanti dan anak ini akan menjadi rasul. Ha tu. Dia main dalam diri ibu Nabi Musa alaihissalam. Elo bubo, bubo dalam bakul hanyu, gi ke istana elok-elok sampai depan muka Firaun. Tapi bila tengok budak tersebut tak jadi nak ngunu. Bila cari tukang susu tak ada orang yang Nabi Musa ni nak menyusu. Ha, tak ada orang menyusu dada lah. Tak ada tak ada tak ada apa tak ada susu dada yang nak disusu oleh Nabi apa Nabi Allah Musa alaihi salam ni. Sehinggalah dicadangkan oleh kekanda dia. Ha kekanda dia sendiri. tapi tak di, apa tidak diketahui bahawa ni adinda dia. dicadangkan dia kata di sana di hujung di kampung sana ada seorang perempuan yang aku rasa dia boleh menyusukannya. Mak dia lah. Aa, lalu dihantar balik kepada apa kepada perempuan itu untuk menyusu. itu janji Allah Ta'ala. Yakin tak Ibu Nabi Musa? Ya. Jiwa dia tenang selepas daripada dapat ilham tersebut. Bubuh dalam tugas. kan? Cuma dia suruh kakak dia tolong tengoklah bakul tu pergi ke mana, pergi ke mana, pergi ke mana. Mana tolong khabarkan kepada bonda, bakul tu ke mana dah sampai Pergi ke mana dah tengok-tengok sampai ke istana dah. Tapi jiwa tu tetap yakin dengan Allah Subhanahu SWT. Itu ha, sikah. Ha, tu percaya dengan Allah Subhanahu Wa Taala. macam apa? Macam kisah apa? Kisah kisah Nabi kita dengan Abu Bakar Al Siddiq dalam peristiwa hijrah. Ha, dalam peristiwa hijrah. Allah Taala kan banyak sebut dalam Quran. Hari tu kita baca di Masjid Jami'ul Ihsan. Antara yang Allah Taala sebut fasayakfikahumullah. Allah Taala hiburkan Nabi, aku jamin akan jaga engkau daripada sebarang kejahatan manusia-manusia yang nak buat jahat pada engkau maka Nabi ni tenang dengan janji-janji Allah Ta'ala jiwa dia tapi Abu Bakar sebagai seorang manusia yang tidak bertarah Nabi dan Rasul walaupun dia tinggi ketika hijrah tersebut ketika dia duduk dengan Nabi dalam gua sur jiwa Abu Bakar ni gelisah Gelisah, bimbang, takut-takut Nabi ni akan dijumpai Bukan dia risau tentang diri dia Sebab tu dalam perjalanan keluar daripada rumah Nak menuju ke Gua Thur tu Abu Bakar sekejap ke depan Sekejap ke belakang Sekejap ke kiri Sekejap ke kanan Sebab apa ni? Aku risau Saat aku duduk di depan Aku rasa musuh Ada nak mari belah depan So kalau kena, kena aku dulu. Atau ha, Abu Bakar. Saat aku rasa musuh nak datang belah belakang, aku duduk belakang. Supaya apa? Aku kena dulu. Kalau panah datang daripada belakang, biar aku kena dulu. Tua Abu Bakar, sahabat mempertahankan sahabat dia. Bila masuk dalam gua pun, jiwa dia masih belum tenang lagi. Dia kata pada Nabi, dia kata, Ya Rasulullah, andai orang kafir saat dia sedang mencari tu kan. Orang Quraish yang sedang mencari tu. Andai orang kafir Quraish ni tunduk di bawah kaki dia, tengok ke bawah tu je. Mereka akan nampak dah kita berdua duduk dalam ni. Ha, tu kata Abu Bakar Siddiq kepada Rasulullah. Apa kata Nabi? Ma zannuka ya Abu Bakrin Adakah kamu sangka bahawa kita ni hanya berdua? Tengok Nabi masuk apa? Allahu thalithuhuma. Ha, tengok Nabi masuk. Nabi masuk kalimah apa? Dalam jiwa Abu Bakar. Allahu thalithuhuma. Allah. Allah Ta'ala mabuh. Ha, tu di antara berzikir ulama sufi. Allah. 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 Nak suruh kejap dalam diri kita. Kemah sebati dalam diri kita. Allah tak nampak dah yang lain Allah Allah yang dia yang yang apa yang yang mampu apa yang mampu buat apa-apa pun ha, cuma nabi bubuh dalam jiwa Abu Bakar ma dhannuka bithnain adakah kamu sangka kita hanya berdua tak nabi kata Allahu thalithuhuma Allah ada yang ketiga ha, bila nabi bubuh Allah dalam jiwa Abu Bakar barulah tenang Abu Bakar Siddiq dan tuan-tuan boleh tengok dalam sirah tu Abu Bakar dan Abu apa dan, dan, Rasulullah boleh keluar daripada gua tersebut dalam keadaan tak dijumpai oleh musuh. Bahkan apa? Bahkan apa? Burung merpati datang bertelur apa? Labah-labah buat sarang. Siapa yang mengatur makhluk-makhluk ini? Allah. Allah yang mengatur semua sekali sehingga tak dapat disangka oleh apa? Oleh orang Quraisy bahawa di dalam tersebut ada orang. Wah, dan tak terfikir di dalam fikiran mereka. Mananya fikiran kita ni bukan kita yang pandu uh, siapa sebut dalam kuliah dalam pengajian kita apa itu kadang-kadang um, kita rasa kekayaan kita ni kerana kecerdikan kita uh, bapak A sebut ha, bapak juga sebut dalam kuliah dia. Dia kata, kadang-kadang kita merasakan bahawa kekayaan kita ni adalah daripada kecerdikan kita. Ilmu yang ada pada kita, kepandaian yang ada pada kita. Di hurai ayat Sibratallah Allah. Sibrat Allah wa man ahsanu minallahi Sibrah. Bila mana Allah Ta'ala nak orang tu kaya, dia akan jadi kaya. Tu saya sebut contoh tadi. Budak umur berapa? 17 tahun. 17 tahun. Tak habis lagi saya cerita tadi. Dia boleh beli Honda Civic Type R. Full spec, tuan-tuan. Yang harga dia rm ribu lebih tu. Dia boleh beli walaupun dia tak ada lesen lagi. Dia bayar sendiri RM1,400 bulan. Beli handphone, apa iPhone yang paling mahal. Berapa? RM5,000, RM6,000 kepada mak dia. Dia bayar tu bulan-bulan. RM500, -bulan. RM400, RM300. Dia bayar. Ha, boleh beli boleh jadi beli online melalui kad kredit ayah dia. Ayah dia tunjuk. Ayah dia saya tunjuk. Slip. Slip anak dia bank itu apa transfer. Transfer, transfer. Sebab tu kata, orang yang Allah Ta'ala nak jadi kaya akan kaya. Bukan dengan sebab cerdik kita. Sekarang ni, kita duduk berasa sebab cerdik kita. Kita pun simpan kekayaan kita. Ha, batu Syekh Fahmi pernah sebut, andai di satu-satu tempat itu ada orang yang lapar, mesti ada orang kaya yang tak tunaikan. Oh, dia. Andai kawasan kita ni ada orang yang lapar, mesti ada orang kaya yang tak buat kewajipan yang ada atas dia. Tak tunaikan tanggungjawab dia. Uh, Syekh kami sebut dalam kuliah haruman apa? Haruman uh, kita haruman tu disebut di di satu-satu negara tu Allah Taala datangkan rezeki cukup untuk seluruh yang ada dalam negara tersebut. Tapi kalau ada dalam negara itu rakyat yang merempat, rakyat yang tak ada tempat tinggal, rakyat yang tak ada pekerjaan, tak ada benda yang nak makan, jawab dia adalah tu orang kaya yang ambil lebih daripada hak dia yang ambil secara tidak halal daripada hak dia yang sepatutnya hak dia banyak katakanlah qada tu tapi dia ambil lebih ataupun saya sebut tadi yang babak yang sebut maknanya dia duduk dia rasa tajuk dengan kecerdikan dan kepandaian dia aku kaya so kekayaan tu aku punya saja padahal tanggungjawab dia kena bagi kena bantu kena bantu kena bantu Ha, jadi benda-benda begini menyebabkan apa? Menyebabkan uh, masyarakat kita, masyarakat yang tidak apa mengambil berat soal orang lain. Cuma nak sebut sininya ialah uh, percaya dengan apa yang Allah Subhanahu Wa Taala janjikan. Ha uh, tu dalam dalam peristiwa ibu Nabi Musa dan juga uh, apa dan juga Abu Bakar As Siddiq bersama dengan baginda Nabi. Ha uh, jadi kita uh, maknanya segala urusan yang berlaku dalam hidup kita semuanya sudah ditentukan oleh Allah Taala skrip perjalanan dia. Aa, jadi yakin dan percaya kepada kepada Allah Subhanahu wa taala. Ha qadatul mai seperti dah. Hmm kita datang sambung dengan hadis yang ke-13. hadis yang ke-13 babu fi sabilil munqati'ina ila Allah. Kan datang wallahu a'lam.